si Moza. Halo. Hey, Moza. Moza bangun. Moza. Bangun dong. Udah mandiin belum? Udah mandiin belum? Moza senangnya bercanda ya. Moza. Moza. Tuh senengnya itu. Pasin dah. Moza. Moza, sini dong. Moza. Moza. Kitty mana Kitty? Kitty. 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 Moza, Moza, kenapa itu? Kata. Moza, halo. Di situ, kotor. Moza. Moza. Si Moza masukin ke apa ini? Galon. Galon air mineral ya. Anteng amat kamu, Moza. Hah? Heh. Anteng amat ya. Jadi dong sini. Kitty mana Kitty? Kitty. Anteng amat. Merem. Merem. Tidur. Tidur. Mbak.
Ngantuk nih. Moza. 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 Iya, topnya kan banyak lagi. Iya. Moza, sini dong, liatin. Kenakan siya hidup-hidup. Moza, Moza. Si Moza gak mau lihat. Moza. Ledekin ya. Enggak hidup. Yang Moza warnanya apa tuh? Hitam. Hitam. Iya, tuh. Ya, tuh si Moza ya. 1, 2, 3 bangun. Moza. Hei. Berat sih. Kucing nih. Moza. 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 Sino. Halo. Tidur melulu di kerjaan. Moza. Moza. Itu dong. Moza. Kita review sama si Hideng dulu ya. Hidengnya ya. Moza. Mau gak? Moza. Mana orang Papua? Ini semua orang Papua. Persia. Persia. Persia masa orang Papua. Emang ada orang Papua kucing? Ada. Kami hitam. Moza. Moza. Lihat ke situ tuh. Ya. Moza sini dong. Hei. Kamu hitam tapi hati kamu putih. Kia. Kia. Moza. Oh, Musa. Kuda lumping sih. Kuda lumping takut. Kepada aku mau lihat barang bolosai. Takut sama kuda lumping, Moza. Hah? Takut kan? Kayak kemarin ya. Jepret. Itu ya. Moza. Moza antek amat ya. Moza, sini dong. Merah. Tuh kitinya panggil tuh. Kiti. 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 Moza. Bisik. Tuh, Moza yang tidur ya. Moza, Moza, tidur, tidur. Kamu tuh mata mau di rumah Linya. Di rumah Linya. Ini kelakuan si Moza. Ini aku kadia. Nah. Kucing apa boneka ini? Kok diem banget? Moza?
Nuza. Nuza, kamu jalan atau lihat Kitty itu di luar? Nuza. Hey, Nuza. Nuza. Nggak boleh gigit dong, nggak boleh. Heh, pasin. Ih. Nggak mau. Kan nggak bisa. Nuza. Nuza. Hey, bola. Yang sini ini tanya yang. Ku Moza. Eh, mana? Ya, Mus. Moza. Moza, sini dong. Umurku berapa ya? 7 bulan. 7 bulan. Kamu segede gini sekarang. Hah? Kitty mana Kitty? Kitty. Moza. Moza. Halo Moza. Mbak, celup, Mbak. Celup, Mbak. Moza. Moza. Yuk main makiti lagi yuk. Moza. Moza. Halo. Moza. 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 Kamu sombong banget, Moza. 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 Kitty mana Kitty? Kitty. Kitty.